Ini dia, Loji Taman Rasa Sayang, Senawang, Seremban, Negeri Sembilan. Pukul 8 start. Lani pukul 6 sudah siap. Bypass direct. Kita kredit kepada sifu kita, Uncle cakap sikit kat kawan-kawan saya, Uncle. Nasihat sikit. Cepatlah, kawan-kawan saya nak tengok ni. Ini first time tau saya rapat-rapat dengan Uncle ni. Sangat baik dan sporting. Ini dia bypass, main bypass 6 inci MS. Ini dia geng-geng Uncle, Ayoy, Pak Jamal, Haji, Cik Jai. Ah, dekat situ Cik Jai, belakang dia. Okay, dia bermula dengan sini. Bermula dengan sini, secara dekat aku bagi korang. Hello, sikit je. Ah, try buat. Hello, sikit je. Cakap sikit. Bypass. Yang ni tadi dia dekat luar. And then kita bawa masuk dalam. Sini kita pasang end cap. Nama pun bypass, dia direct. Direct. Okay. Dia daripada sini. Ha tu. Dia dua. Bak. Barak. Bypass. Bypass satu. Barak. Ah. Tu nampak tak? Itulah nama oi bypass. Dia turun sini dua corong, pa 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 pa, depan sini pa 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 pa, buat dia masuk sini. So yang supply dia dua. Stop. Stop. Okay. Understand. Oh. Alang-alang tu aku belanja korang view dari Taman Rasa Sayang. Taman Rasa Sayang 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 9, 40, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6, 4, 7, 9, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 61. Ini dia view.